Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi untuk di video kali ini saya nak buat video Eco Shop Haul. Ini kali kedua saya buat video Eco Shop Haul. And kali ini barang dia agak banyak sikit daripada Eco Shop Haul yang pertama dulu. Bukan semua barang saya, satu beg plastik saja barang saya, yang lagi dua tu barang mak saya. Total ada 3 beg plastik. Jomlah kita tengok plastik yang pertama ni dulu. Ini barang yang pertama. Saya dah lama dah nak barang ni. Dia macam ada dua layer kan, dua bahagian. Tengah ni dia ada line kat sini. Korang boleh lah bahagi apa barang korang nak. Yang gambar-gambar ni just kertas je. So kalau korang tak nak guna kertas tu, korang boleh koyak buang. Macam saya, maybe saya nak letak saya punya, saya nak letak perfume kot. Brand Else Accessories. Korang boleh letak apa-apa yang korang nak. Saya tak buka lah benda ni sebab saya rasa saya tak guna lagi. Ni barang kedua. Dia lebih kurang macam kosmetik case tadi juga, tapi ni lain sikit. Ni dia macam display rock macam tu. Ni saya beli dua. Dia boleh buat dua tingkat macam ni. Alah, semak ni. Kalau korang nak lagi tinggi, korang boleh beli banyak lagi lah. Korang boleh lah letak krim ke, nak letak apa-apa kat sini kan. Macam saya dapat, saya tak tahu saya punya letak ke tak. Sebab sepupu saya beli, dia dapat yang letak bawah ni letak. Sebab kan bawah ni dia letak kertas, so kita tak perasan. Macam saya, alhamdulillah, dua-dua okey, tak ada retak. Dia punya mesti boleh guna, cuma retak je. Kalau korang rasa kertas ni menyemak, korang boleh koyak je kertas ni. So total harga dua ni kan, kalau satu ni RM2.10. Kalau saya beli dua jadi RM2.40. Kalau korang beli lagi banyak, maknanya lagi mahal lah. But for me okay sebab dia cantik and dia murah. Next saya beli bekas untuk letak benang ku. Saya beli ni untuk letak benang, jarum. So ni lagi okay lah daripada letak tupperware macam tu, dia campur semua. Sebenarnya saya nak beli bekas macam, dia macam bekas tupperware tapi dia bekas keras macam ni lah. Tapi tak ada, so saya belilah yang macam ni tu. Boleh guna kot. Kat sini pun dia ada tulis tau, ni memang kegunaan dia untuk letak macam benang-benang macam tu. Dia lagi secure lah kalau korang nak guna dia. Nanti benang-benang korang jarum taklah bersepah merata-rata. Next saya beli ni macam penyangkut baju, door hook kot nama dia. Ni boleh sangkut baju. Belakang ni dia tunjuk gambar tu, but I'm not sure macam mana nak kegunaan dia. Yang ni kita letak kat pintu kot. Lepas tu macam nak sangkut dia. Kiranya ni hiasan je lah, korang boleh sangkut sini je. Saya tak ada tengok dekat Shopee Eco, dia ada jual tempat letak beg yang boleh sangkut kat pintu. Lepas tu saya ingatkan macam ni lah sebab saya cari tak jumpa pun yang macam gambar yang saya tengok dekat Shopee tu. Ni just boleh sangkut kat sini je. Yang lain ni macam sekadar hiasan macam tu. But okay lah, minimum dia 3kg je. Dia tak boleh lebih pada tu. Next saya beli tisu. Tisu ni taklah banyak sangat sebab dia kan kecil-kecil. Kecil lepas tu dia lipat. Dia macam lah, dia tisu biasa lepas tu dia lipat bagi kecil-kecil. So dia nak bila kita tindak-tindak banyak, dia jadi nampaklah tebal kan. Padahal dalam ada berapa je ni. Ni dia ada 8 pieces. Ada 8 pieces, so perbaloi lah. RM2.10 dapat 8 pieces. Ni warna pink, ni kuning, ni biru, ni pink juga. Sebab kan saya selalu buat video mukbang kan. Bila buat video mukbang tu makan mestilah comak, so kita belilah guna tisu. Next saya beli makeup remover cleaning wipes. Before this saya dah beli yang, kalau korang tengok Eco Shop Haul yang first tu, korang akan tahu saya ada beli baby wipes. Itu saya tak jumpa pun yang macam ni. Kali ni saya beli yang betul-betul makeup remover. But saya tengok setengah dia bercakap tak elok lah muka guna makeup wipes ni. Sebab dia kata makeup wipes ni kan dia ada alkohol. So macam tak elok lah untuk lap kat muka, nanti muka jadi cepat kering macam mana tak tahulah. Kita try, kita lihat okey ke tidak makeup wipes ni. Next saya beli air freshener. Before this saya dah pernah beli air freshener ni kan. Kalau korang tengok kesyok yang hari tu, yang lepas-lepas tu, saya dah pernah beli tapi yang bau lavender ni. Saya beli bau lemon pula sebab nak try. Sebab lavender tu tak wangi sangat. Kita nak try bau dia macam mana. Bau dia macam, bau dia wangi pada lavender. Yang lavender tu dia tak bau wangi sangat. Dia macam mana tak bau dia. Saya tak suka sangat yang lavender tu. Setakat ni saya hanya pernah try bau lemon dengan lavender je. For me, lemon lagi sedap bau dia daripada lavender. Next saya beli penyangkut baju. Penyangkut baju ni
saya beli 2. Dia ada 5 pieces. Saya beli 2 ni kiranya 10 pieces lah. Saya sebenarnya nak beli yang nyangkut ni warna hitam. Tapi hitam tak ada. Dia ada macam warna-warni macam biru, hijau, merah, purple. Saya decide untuk ambil warna purple lah. 2 ni harga dia RM2.40. Ni ada barang terakhir plastik yang pertama. Ni dah tinggal barang terakhir dekat plastik yang pertama. Barang terakhir saya beli examination ni, saya dah pernah beli dah dulu. Dia macam panggil test pack lah. Dalamnya ada 50 helai. Saya tak boleh tunjuk lah, dalam dia macam biasa je. Ni sangat sesuai untuk suitable on all projects and assignment. Ni nak buat lukisan conteng-conteng pun korang boleh guna ni. That's all untuk plastik yang pertama. Dah habis dah untuk plastik pertama. So, marilah kita masuk plastik yang kedua. Plastik kedua dengan plastik ketiga ni bukan barang saya dah. Sebab saya beli barang sikit je, so saya kombinkan dengan barang mak saya. Ni macam lebih kepada makanan macam tu lah. Macam barang-barang dapur. First, mak saya beli macam potato lah tu. Macam potato London crisps. Dia warna merah dengan biru. Biru ni dia pizza barbecue. Yang merah ni hot and spicy flavor. Dia satu ni harga RM2.10. So kalau beli tu RM2.40. Dia macam lebih kurang macam putih. Next ada tisu. Tapi ni tisu untuk letak kat dapur. Kitchen towel. Ni yang jenis bulat punya. Dia ada 2. Tadi kan saya beli tisu tu untuk kegunaan saya. Ni untuk kegunaan semua seluruh orang dalam rumah ni lah. Next ada Apollo. That's my favorite. Tapi saya tak suka sangat lah Apollo yang jenis macam ni. Saya suka yang korang tahu tak. Dia macam Apollo macam ni tapi plastik dia warna kuning. Lepas tu dalam dia, dia memang coklat pekat. Lepas tu dalam dia tak ingat lah warna apa. Macam ni sedap juga tapi macam kurang sikit. Tapi sedap je. Dalam ni, dalam ni ada berapa Kita agak-agak je lah. Dalam ni rasanya ada 8. Next, maksud beli ni bekas. Ni macam nak letak bawang. Dia tunjuk dah boleh letak bawang. Boleh letak coklat. Tu coklat. Boleh letak batu. Batu. Ni ada 3. Rasanya asing-asing kot. Satu ni. Tuh. Satu ni harga RM2.10 kot. Kalau RM2.10 jadi RM3.60. Guys, ni plastik yang terakhir. Plastik yang ketiga. Next ada tisu juga. Tapi ni yang version kotak punya ni. Ni facial box tisu. Dekat situ dia tulis. Dia ada 2 kotak. Dalam ni ada 80 helai. Kalau 2 jadi 160 helai lah. Total hari ni kita ada 3 jenis tisu. Satu yang ni, satu yang ni. Satu yang lagi satu. Next, kita ada tabung. Ini bukan saya punya ya. Sebenarnya saya nak beli tabung. Tapi saya nak cari tabung yang boleh buka. Corak dia macam ni. Dia memang tak boleh buka. Kalau korang nak masukkan duit, korang masukkan dekat sini sahaja. Second last, barang second last ni ada wallpaper. Kalau korang nak tahu corak dia macam ni tu. Mak saya beli satu je sebab dia tampak wallpaper dekat luar tu dah terkoyak. Tapi corak dia tak sama pun yang macam paper yang terkoyak dekat luar tu. Tapi tak apalah, lebih kurang lah. Last kali ada, ni sebenarnya tak boleh tunjuk pun. Ada susu. Entahlah sama ke tidak tu. Satu tu cap marigold. Satu ni cap teapot extra. Ni creamer sejat. Yang ni sweet dinner creamer. Tak tahulah sebut betul ke tak. Itu sajalah barang yang saya beli. Tak, saya beli barang yang saya dan mak saya beli. Barang saya beli sikit je. Yang lain semua mak saya. Yang first plastik je barang saya. Yang second plastik. Yang lepas tu yang plastik yang ketiga tu barang mak saya. So that's all untuk video kali ini. Kalau korang suka video ni, jangan lupa buat di like this video. Dan yang paling penting, jangan lupa subscribe YouTube channel saya, Alicia Zulaika. So yeah, see you on my next video. Bye.